Hai semua, selamat pagi. Assalamualaikum. So hari ni saya ada announcement yang best sangat. Okay, sebelum tu saya makan Vivix dulu ya. Ni pagi sebelum nak breakfast, saya memang ambil dulu Vivix. Ni Vivix saya, alhamdulillah dapat stok kan. Stok dah masuk Vivix ni. Bismillahirrahmanirrahim. Apa yang benda best yang saya nak bagi tahu ialah Vivix ni kan, hari ni Ustaz dah boleh beli sebab produk limited kan, hari tu habis Vivix dekat Malaysia, so diorang tunggu shipment baru, so diorang limitkan pembelian bagi setiap SID, yang mana setiap seorang boleh beli satu sahaja. Diorang buka order last week, shipment baru sampai minggu lepas, so dapat beli satu je. Tu memang frust lah bagi ramai orang yang peminat Vivix, Vivix lover kan. So apa yang boleh, tapi bermula hari ni dah boleh start beli 2 botol Vivix setiap orang. So apa ni, maknanya peluang untuk dapat cash bonus ya, tu lagi besar lah. Sebabnya bila kita beli 2 botol Vivix, kita akan dapat cash bonus RM34. Jadi kalau kita dapat purchase lebih daripada 2 Vivix ya, contohnya 4 Vivix, kita dapat bonus dalam 100 lebih. Tapi kalau beli 6 Vivix dapat bonus 250. Ha, memang banyak beza dia. Excuse me. So jangan lepaskan peluang. Dengan setiap purchase Vivix ni, you dapat free membership tau. Jadi setiap free membership dapat free post, lepas tu you dapat pula cashback, cashback sebanyak RM34 untuk 2 botol ataupun 6 botol RM250. So banyak sangat, dan you dapat peluang untuk buat bisnes dengan Shakely. Jadi boleh dengan pantau saya. Dan sebenarnya memang kalau you nak efektif dan efektif ambil Vivix ni, kena ambil dengan saya. InsyaAllah memang consultation the best, dan you akan makan Vivix tu dengan efektif lah. Sebab saya pun pakai Vivix dan saya mempunyai pengalaman yang luas lah dalam aspek Vivix sendiri dan polyphenol tu sendiri. Okay, so jangan lepas peluang, boleh hubungi saya ataupun tim saya, pengedar-pengedar bawah saya, leader-leader saya yang hebat, insyaAllah diorang pun boleh guide anda. Okay, selamat makan Vivix. Ini kita beli 2 botol Vivix, so jangan apa ni, jangan lepaskan peluang untuk dapat beli Vivix hari ni, bermula hari ni sehingga stok habis. Jangan lupa kontak saya. Okay. Assalamualaikum.